Wahai sekalian yang tak ambil vaksin daripada Dajjal, baik ambil sekarang. Baik register sekarang. Ambil vaksin. Tak mahal. Ambil vaksin against Dajjal, awak selamat insya-Allah. Siapa yang tak ambil vaksin Dajjal, tak banyak sedikit anda akan terpengaruh. Tak banyak sedikit anda yang dah ambil vaksin pun kadang-kadang masih boleh terpengaruh. Ini kan pula yang tak ambil vaksin. Vaksin Dajjal saya cakap ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan kita pada pagi ini walaupun menerusi internet sahaja. Tuan-tuan sekalian, jangan tinggalkan jemaah. Jangan tinggalkan jemaah. Kalau sekarang ini kita dalam PKP, kita tak boleh sembahyang berjemaah yang ramai-ramai. Paling-paling tidak sembahyang 1, 2 orang, 2, 3 orang pun mesti kena dirikan jemaah, tak boleh tidak. Dan selalu-selalulah hadir kuliah-kuliah, ceramah-ceramah oleh ustaz-ustaz, alim-alim ulama, orang-orang yang bertanggungjawab di atas agama, yang bersifat tanggungjawab, yang prihatinnya ialah mengenai dunia dan juga akhirat. Bukan mereka kalau ingat akhirat, dunia mereka tak prihatin ya. Mereka prihatin dunia, namun mereka prihatin juga akhirat. Bukan hanya sebutnya akhirat, tapi sebetulnya perhatianan dunia itu bukan ulama betul tu. Ulama yang betul-betul keprihatinannya, walaupun dunianya memang dapat, dunianya memang selamat, tapi tak tinggal juga untuk akhirat ya. Yang penting lagi akhirat, yang penting lagi lah untuk masa akan depan, yang penting lagi untuk menjaga tentang fitnah. Kalau ada ustaz-ustaz yang begini, tuan-tuan guru yang begini, jangan tinggal kuliahnya. Allah Ta'ala mengatakan tangan Allah atas jamaah. Allah Ta'ala mengatakan jamaah itu adalah berkah. Tetapi sekarang kita tak dapat hadir jemaah, paling-paling tidak kita bersama dengan jemaah, jadi kita tak terlepas apa-apa informasi yang datang. Apa-apa informasi yang patut, apa-apa informasi yang perlu kita datang, ingatkan. Sebab orang-orang alim ni mereka semua hati mereka cakap bukan ikut hawa nafsu ya. Mereka mencontohi Nabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tak cakap ikut hawa nafsu, kecuali yang sedemikian apa yang Nabi cakap semua daripada wahyu yang diwahyukan. Ulama contohi akan Nabi SAW. Mereka tak cakap apa-apa kecuali apa yang terlintas pada mereka, diilhamkan oleh Allah Ta'ala, yang warid pada mereka. Kita tak dapat sedemikian begitu. Kita hanya mendengar begitu saja. Mereka dapat input-input daripada Allah Ta'ala. Mereka di-download oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita perlu mendampingi ulama-ulama sebegini, jadi kita tak putus informasi. Kita tak putus panduan dari ulama-ulama yang salihin begini. Kekalkan ibadat tuan-tuan sekalian, kekalkan hadir-hadir kuliah gini, jadi kita dapat mendengar nasihat. Kita senantiasa dapat pesan. Ingat, yang nama Dajjal itu adalah fitnah. Saya mau tanya, kalau orang yang tak ambil vaksin, agaknya lebih terdedah kepada COVID tak? Itu pahaman orang sekarang lah. Okeylah, aku cakap iyalah. Kalau kau tak ambil vaksin, kau terdedah kepada COVID. Kau bahaya. Bahkan lebih bahaya pada COVID, fitnah Dajjal. Wahai sekalian, yang tak ambil vaksin against fitnah Dajjal, anda terdedah kepada fitnah ini. Namanya fitnah ya. Fitnah tu namanya adalah benda yang tidak diadakan. Pemalsuan, pembohongan, penipuan. Ya, itu namanya fitnah. Kalau Dajjal datang dengan bawa serampang, dengan siongnya, dengan tanduknya, umpamanya lah ya. Gitu kita dah tahu, kita ramai-ramai tikam dia. Ini namanya fitnah. Fitnah itu tipu dayanya, hilahnya, tapi nak menyesatkan orang. Wahai sekalian yang tak ambil vaksin daripada Dajjal, baik ambil sekarang. Baik register sekarang. Ambil vaksin, tak mahal. Ambil vaksin against Dajjal, awak selamat insya-Allah. Siapa yang tak ambil vaksin Dajjal, tak banyak sedikit anda akan terpengaruh. Tak banyak sedikit anda yang dah ambil vaksin pun kadang-kadang masih boleh terpengaruh. Ini kan pula yang tak ambil vaksin. Vaksin Dajjal saya cakap ni ya. Kita sekarang ada COVID bagus tau. Kita boleh ambil contoh macam-macam pada COVID ni ya. Jadi kita kalau siapa yang tak ambil vaksin Dajjal, terdedah. Wahai sekalian yang belum ambil vaksin Dajjal, awak terdedah. Sekarang juga ambil vaksin Dajjal. Iaitu apa? Setiap malam baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan. Kalau kita kupas 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan itu adalah peristiwa akhir zaman. Itu adalah peristiwa akhir zaman tentang pemuda-pemuda dipaksa untuk kufur kepada Allah Ta'ala. Mereka tinggalkan tugas mereka, tinggi tahu jawatannya itu adalah juru ronding Sultan. Duduk
Dan di situ kita lihat ada bantuan Allah Ta'ala. 300 tahun tuan-tuan ya. Jangan takut tak makan sekat 3 hari. Kesimpulannya, summary-nya ialah pada penghujungnya tu. Ada cerita Ya'juj wa Ma'juj akan keluar pada akhir zaman. Ada cerita Nabi Khidir alaihi salam. Kita kena cari orang-orang yang seumpama itu. Orang-orang yang kalau cakap orang bilang macam tak betul, macam salah. Bukan orang bilang tak betul tau. Nabi Musa pun bilang dia tak betul. Nabi Musa pun komen, kok kau bikin begini Khidir? Kenapa kau bikin begini Khidir? Ha? Kau dah membuat syair nukra, syair apa, perkara-perkara yang tak baguslah maknanya. Bukan kata orang ramai tahu. Nabi Musa pun komen. Tetapi Nabi Musa pasal dipandu oleh Allah Ta'ala, dia komen tapi kemudian tu dia bilang minta maaf. Dia komen tapi dia minta maaf. Hati-hati ya. Kalau sampai akhir zaman ini, kalau datang yang betul, yang macam Imam Mahdi datang daripada Sayyidina Isa, nanti yang so-called ulama-ulama yang komen. Tetapi kalau ulama-ulama yang tulin, kalau dia yang sejati, kalau dia tengok, apa ya sih? Apa benar sih dia Mahdi? Apa orang ya? Tengok apa betul, apa tidak ya? Tapi nanti apa mereka dapat clue, mereka dapat pimpinan. Betul dia Mahdi. Macam Nabi Musa. Mula-mula dia tanya, kok kau buat begini Nabi Khidir? Kemudian dia dapat minta maaf, aku silap, minta maaf. Kemudian dia ikut tak? Dia ikut juga. Tapi dia terlepas. Tengok, Nabi Musa pun tak dapat detect kebenaran Khidir alaihi salam. Nabi Musa pun memberi ulasan. Ini kan pula kita terhadap Imam Mahdi. Ha? Itu semua pengajaran daripada surah Al-Kahfi. Ini kan pula kita dengan Al-Mahdi. Kita akan tengok ni Pak Agap mana ni, Pak Agap singkit, tak ada sertifikat punya. Pak Agap mana ni, berbaju pun tak pakai dengan kail plekat, dia dengan serban dia bersimpul saja. Pak Agap mana ni, Pak Agap mana? Pak Agap dia daripada Arab yang hantarkan dia. Tuhan Rabbul Alamin yang hantarkan dia. Ya. Tengok betapa bahayanya. Nabi Musa ni percontohannya. Nabi Musa pun tak boleh detect Nabi Khidir. Nombor satu, dia terlepas nak jumpa. Ha? Nombor satu, dia terlepas nak jumpa. Kemudian lepas tu dia jumpa. Dia nak belajar. Dia pun dah jumpa, dah menghadap, dah tahu ini Khidir. Dia pun tak dapat kesan kebenaran Khidir. Dia pun komen, kok kau buat begini? Kenapa kau buat begini? Nanti yang tak dapat detect Imam Mahdi, berapa ramai yang tak dapat detect. Yang ada dah terlajak, dia patah balik. Tetapi nanti jumpa dia pun komen, Imam Mahdi kok begini? Imam Mahdi kenapa tak ambil kekayaan Raja-Raja Melayu banyak tersimpan di pulau-pulau? Kenapa tak ambil kekayaan orang-orang muslimin yang tersimpan di World Bank, di mana semua? Kita perlukan ini semua. Dia pun komen, Mahdi nanti bilang kau ikut aku saja. Kau sabar dengan aku. Kau sabar dengan aku. Yang ada terus sabar, yang ada tak sabar. Yang ada tak sabar. Ha, begitu. Dan akhir surah Al-Kahfi 10 ayat yang terakhir juga sebut, qul hal nunabbikum bil aksarina amala alladziina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah wahai Rasulullah, kau nak tak aku kabarkan tentang orang paling rugi ialah orang yang alladziina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Sa'yu tu ada tempuhnya, ada juangnya. Kalau kita baca dalam surah Al-Kahfi, surah Al-Isra sebut wa kana sa'yuhum mashkura. Adalah sa'yu juga itu usaha mereka, rintisan mereka merintis jalan, mereka tempuh mereka diganjari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ni alladzina dhalla sa'yuhum, sesat jalan mereka. Ada jalan juga, bermakna orang salih ada jalan nak menuju Allah Taala, akan sampai ke dalam Allah Taala. Orang jahat ni pun ada jalan juga tahu dalam agama. Ada jalan, ada bikin projek, ada bikin meeting, ada bikin keputusan, ada bikin apa. Dhalla sa'yuhum. Kenapa? Fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia. Mereka bikin jalannya itu semua untuk dunia. Boleh ke nak menuju akhirat tapi ambil jalan dunia? Boleh ke kita dari Batu Fahad nak menuju KL tapi belok dari sampai Air Hitam kita belok kanan? Tahu-tahu jumpa Macap, tahu-tahu jumpa Sedenak. Tu akan nak pergi mana tu? JB, tak boleh tidak. Boleh ke kau bilang ulama nak bawa akhirat tapi kau tempuh jalan-jalan dunia? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Tetapi sayang mereka mengatakan dah sesat. Kalau dapat tahu sesat tak apa. Sesat tapi mereka kata ini jalan yang betul. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka mereka buat perbuatan yang paling baik. Mereka melakukan perbuatan yang paling baik. Inilah tindakan paling baik. Ini paling cermat. Cuma itu tipu tuan-tuan sekalian. Terpedaya. Yang ada memang nipu. Yang ada tak sangka dia tipu. Yang tak sangka dia tertipu. Yang ada tak sangka dia tertipu. Kemudian dia sanggup menipu. Dan dia tak sangka dia tertipu dan dia menipu. Dia sangkakan yuhsinuna sun'a. Dan menghalusi. Bukan baiki saja. Yuhsinuna menghalusi, memperbaiki
perbuatan ini baru semua. Ini tata cara baru. Ini kita kena fikir dengan cara yang dinamik, yang itu dan begini semua. Tapi sesat, ya sesat. Semua baca surah Al-Kahfi, tafsir 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir. Baca tiap-tiap malam itu pendinding. Baca dalam sembahyang tahiyat. Allah maghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma asraftu wa ma anta alamu bini. Kemudian minta wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat. Minta berlindung daripada fitnah dajjal. Itu semua tu vaksin-vaksin. Satu hari kena ambil. Yang baca min fitnah dajjal ni 5 kali kena ambil vaksinnya. Vaksin COVID saja kau injek 1-2 kali pun belum load, betul ya. Ini kan vaksin dajjal ya. Kena ambil vaksinnya satu hari 5 kali dalam salat. Paling-paling tidak, salat sunat pun boleh baca. Dan the more you take, the better. Dan kemudian malam ambil vaksin besarnya lagi, iaitu baca surah Al-Kahfi. 10 ayat pertama, 10 ayat kemudian. Dan seminggu sekali ambil vaksin yang paling kuat lagi. Full surah Al-Kahfi setiap hari Jumaat. Siapa yang tak ada ambil vaksin-vaksin gini, anda terdedah kepada fitnah Dajjal. Hari ini juga. Jangan tinggal. Bukalah internet. Awak bukan orang kampung. Kita ni orang kampung. Awak bukan orang kampung, bukan orang bodoh, pintar, awak boleh pintar. Cari doa lepas tahiyat, dalam internet ada. Download. Kalau tak ada sekarang, dulu saya kalau bilang tahu, awak photostat, awak laminate, masuk kocik. Nak sembahyang taruh bawah. Fil alamina innaka Hamidum Majid, ambil baca Allah maghfir lima qaddamtu. Tu zaman dulu punya style tau. Ini kalau 8 tahun 80-an, tahun 90-an saya cakap begitu. Sekarang cakap gini kira macam orang bodoh tau. Sekarang kau senang, kau boleh cari daripada internet. Sekarang juga kau boleh cari doa selepas tahiyat. Doa selepas baca tahiyat, kemudian awak download. Kita ajar pula orang ya, macam kemudian taruh gini. Fil alamina innaka Hamidun Majid pun taruh dalam sini. Kalau saking kata apal lah, baca dari dalam internet. Jangan jadi bodoh. Internet engkau hanya pakai untuk tengok kartun, tengok YouTube, tengok hiburan, tengok website bukan-bukan, boleh manfaat untuk ibadat. Apa ini orang kafir pakai, bikinkan YouTube kita, bikinkan internet kita, semua ada maslahat ni. Ada masalah. Kita pakai untuk kemanfaatan kita. Kita pakai untuk kemanfaatan kita. Jadi kita baca itu. Sehari itu semua itu adalah vaksin against Dajjal. Kalau Dajjal dah kau dapat tervaksin, COVID tu nothing lah. COVID tu nothing lah. Tak boleh tidak tuan-tuan sekalian. Kena pasang vaksin against Dajjal. Itu namanya penipuan ya. Minta maaf. Kadang kalau kita dalam kuliah, saya teringat apa nak sampaikan, saya sampaikan sebelum mula baca kitab ya. Jadi tak boleh tidak, zaman dah akhir ya. Na'udzubillah, nanti mereka yang dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika ladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ih fahabitat amaluhum fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Ya, itu orang tertipu. Nanti yaumil akhir amalan fahabitat amaluhum akan binasa, akan hancur, akan hilang, akan luput segala amalan mereka. Maknanya ada amal tak? Ada amal. Tapi amal yang tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sayangnya mereka sangka mereka buat betul, mereka buat baik, sangka mereka buat pahala, sangka mereka berjuang untuk agama. Tapi di lubuk kalbu mereka tahu buat ini untuk dunia. Untuk dunia. Tapi syaitan menyedapkan hati mereka. Ini untuk akhirat, untuk agama. Kan ada ayat sekian, kan ada firman sekian. Mereka menyedapkan hati mereka tak atas dasar takwa kepada Allah Taala. Nanti mereka sanggup buat begini, ya. Nanti tahu tak tahunya konangannya bila? Ketika kau nak diragut nyawa oleh malaikat Israel, ketika nyawa kau tercekik, baru kau tengok, loh, aku yang akan masuk syurga, kau neraka juga tempatnya. Kau sesat selama ini. Patah balik ketika itu. Minta sambung balik umur ketika itu. Isytihar balik yang saya fatwakan salah. Isytihar balik yang saya aturkan untuk tuan-tuan salah. Minta balik. Berapa ramai orang dah ikut engkau? Berapa juta orang dah ikut engkau. Ketika itu, ghostan sikit malaikat, ghostan sikit, aku nak perbaiki apa yang aku. Tak ada mana kau nak dapat ya. Jadi suka hati. Siapa tak nak pegang jalan yang betul, kita mendoa supaya semua orang selamat. Tapi kalau yang tak nak ikut, maka siapa yang selamat, ikut jalan yang selamat. Tahu tak tahu nanti konangannya apabila ketahuannya bila pecah temblangnya bila ketika nak mati. Yang ada tahu memang dia dalam grup yang salah tahu. Yang ada dia tegakkan benang basah pun dia tahu. Yang ada mati-matilah dia sangka dia yang benar. Tahan dia marah orang masuk masjid. Saudara tak boleh masuk. Amboi, dia kan itulah demi agama. Dia tak perasan Allah Taala sedang perhatikan dia. Buat apa yang kau sangka baik, buat. Betul baik tak betul baik, nanti apabila kau putus nyawa, kau lihat
Betul tak betulnya? Betul tak betulnya? Baik, hati-hati tuan-tuan sekalian. Zaman fitnah sudah sampai. Jangan fitnah sudah sampai. Baik kita diganggu daripada kita menjadi orang yang mengganggu. Baik kita jadi orang yang terpayah daripada orang yang membuat payah. Dah tahu yang ada orang buat payah, dia buat payahkan orang, tetapi dia yang sendiri senang lenang. Dia sendiri comfortable, dia sendirinya nothing wrong. Tak bagus ya, begitu ya. Baik, baca kitab Muhimmah kita. Amal tuan-tuan je di rumah beramal, jangan tinggalkan amal, jangan tinggalkan ibadat, jangan tinggalkan baca ratib dan wirid. Ya, PKP tak PKP ni semua ya, kita senantiasa ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Senantiasa ada perhubungan dengan orang-orang saleh, perhubungan dengan kawan-kawan yang baik. Paling-paling tidak tengoklah dalam WhatsApp tu ada apa pesanan daripada kawan-kawan yang baik, daripada alim-alim ulama. Dalam grup kita kan banyak ustaz-ustaz ya kan. Paling tidak kuliah-kuliah kalau ada dalam internet jangan kau tinggalkan, ikuti. Wallahu a'lam bishawab. Dan jangan lupa ya, hari ini juga ambil vaksinnya ya. Vaksin daripada Dajjal. Itu lebih penting ya. Wallahu a'lam bishawab.